Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Nazri, Zahid minta bantuan Syahidan dapatkan kembali peruntukan RM 3.8 juta. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi meminta bantuan Ahli Parlimen Arau, Syahidan Kasim untuk mendapatkan kembali peruntukan bagi kawasannya sebanyak RM 3.7 juta yang telah dipotong awal tahun ini, kata Ahli Parlimen Padang Rengas, Nazri Aziz. Nazri berkata peruntukan yang sepatutnya diterima dia dan Zahid telah dikurangkan selepas berlaku rancangan untuk menarik sokongan daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Nazri menarik sokongan daripada PN pada Januari, namun Zahid tidak berbuat demikian. Yang mengecewakan saya, Zahid suruh Syahidan minta RM 3.8 juta itu untuk kawasan dia. Dia, yaitu Zahid, yang rancang untuk kita tarik sokongan. Lepas itu dia tak tarik sokongan dan minta peruntukan, kata Ahli Parlimen UMNO itu kepada Malaysia Kini malam tadi. Zahid pada awal Februari mendedahkan bahwa peruntukan untuk kawasannya telah dikurangkan kepada RM 100,000. Turut mengalami nasib yang sama ialah Ahli Parlimen Pekan Najib Razak Ahmad Maslan Pontian, Ahmad Jazlan Yaakob Macang, selain Nazri sendiri. Hanya Nazri dan Ahmad Jazlan secara rasmi menarik sokongan daripada Kerajaan PN. Ini menyebabkan kerajaan hilang majoriti, insiden yang diyakini oleh banyak pihak menyebabkan darurat diisytiharkan pada Januari. Ketika dihubungi, Syahidan memberitahu Malaysia Kini bahwa Zahid, Najib dan Ahmad Maslan telah mendapatkan semula peruntukan mereka. Mereka menerima peruntukan itu, tapi mereka menerimanya lewat. Tetapi usaha siapa itu untuk mendapatkan semula peruntukan mereka? Saya tak nak sebut, tidak adil untuk saya katakan, katanya sambil menambah ia adalah kisah lama. Malaysia Kini telah menghubungi Zahid untuk mendapatkan komen. Syahidan yang merupakan pengurusi kelab penyokong Kerajaan Perikatan Nasional berkata, hanya Ahmad Jazlan dan Nazri belum mendapat semula peruntukan mereka. Ahli Parlimen Arab itu merupakan penyokong kerjasama UMNO dan Bersatu dan dipecat sebagai pengurusi UMNO Perlis oleh Zahid pada April lalu. Sementara itu, Nazri berkata dia menarik sokongan daripada PN kerana Zahid memintanya berbuat demikian. Nazri berkata dia juga mempertahankan keputusan Perhimpunan Agung UMNO pada bulan Mac untuk memutuskan hubungan dengan Bersatu menjelang pilihan raya umum ke-15. Nazri berkata demikian ketika apakah dia kini menyokong Perdana Menteri Muhyiddin Yassin setelah kini menentang Zahid. Kalau nak cakap saya sokong Muhyiddin, saya adalah orang yang menarik sokongan, bukan Zahid. Dia rancang tapi dia sendiri tak lompat, katanya. Sekian berita, bye-bye.